Okey, so kali ni saya nak ajar pula kelebihan dan kekurangan untuk sistem ekonomi perancangan pusat. Kita cerita dulu bab kelebihan. Kelebihan untuk sistem ekonomi perancangan pusat yang pertama ialah agihan pendapatan yang seimbang. Kalau ikut sistem ekonomi perancangan pusat, okey, semua barang dan perkhidmatan tu, okey, siapa yang agihkan? Kerajaan. Okey, sebab semua barang dan perkhidmatan yang ada dekat dalam negara tu kerajaan punya. Ingat tak sebelum ni saya ada cakap yang semua faktor pengeluaran, sumber ekonomi semua yang ada tu semua adalah hak milik kerajaan. Kerajaan yang kontrol 100% apa yang ada dekat dalam negara tu. So, diorang ni, kerajaan dekat negara yang mengamalkan sistem ekonomi perancangan pusat ni, diorang ada planning diorang sendiri. Diorang dah plan siap-siap, diorang dah ada bajet, okay, berapa diorang nak agihkan, dekat siapa diorang nak agihkan, macam mana diorang nak agihkan, semua diorang dah plan dah siap-siap. Okay, so masyarakat, pihak bukan kerajaan memang tak ada, orang kata tu tak ada hak langsung, okay, memang tak ada hak langsung untuk memiliki faktor pengeluaran ataupun sumber ekonomi dekat negara diorang sendiri. Bila kerajaan yang agih-agihkan semua barang dan perkhidmatan dekat rakyat dia, okay, so itu menjadikan agihan pendapatan tu menjadi seimbang. So jurang pendapatan tu dapat dikecilkan, okay. Jurang pendapatan tu maksudnya tak adalah rakyat dia yang kalau kaya, kaya gila. Kalau miskin, miskin gila. Tak ada. Okay, so maksudnya ada tingkat-tingkat pendapatan. Ada yang sederhana, pendapatan sederhana, ada yang pendapatan tinggi, ada yang berpendapatan rendah, ada yang miskin tega, ada yang miskin biasa. So berbagai tingkat pendapatan ada. Tak ada, jurang tu tak ada besar sangat. Okay, so jurang tu dapat dikecilkan sebab dia dah agihkan barang dan perkhidmatan tu sama rata. Okay, contohlah kalau kerajaan tu dia dah tetapkan yang 1 kilo beras tu RM1. Okay, so semua orang tak kira kaya ke miskin ke, dia kena beli harga beras tu sekilo beras RM1. Tak boleh lebih, tak boleh kurang. Lepas tu kerajaan tetapkan yang setiap isi rumah, okay, setiap isi rumah paling maksimum pun dia boleh beli 20 kilo beras je. Okay, walaupun orang tu kaya, duit ada berjuta-juta kan. Walaupun duit dia ada berjuta-juta, dia boleh beli satu lori, satu kontena beras pun, kan? Tapi dia tak boleh beli sebab dia kena ikut law kerajaan. Sebab apa kerajaan buat macam tu? Sebab kerajaan nak semua orang dapat menikmati beras dekat dalam negara tu. Kalau dengan harga RM1, sekilo beras tu harga RM1, maksudnya orang miskin pun mampu beli beras tu. Contoh untuk orang yang miskin tu ikut isi rumah tu lah berapa yang dia mampu beli, berapa kilo yang dia mampu beli. Kalau dia dapat beli 5 kilo, 5 kilo je lah. Kalau dia dapat beli 10 kilo, 10 kilo je lah, macam tu. Kerajaan nak pastikan barang dan perkhidmatan tu diagihkan secara sama rata, okay? Tak kira kaya ke, tak kira miskin ke, semua akan dapat barang-barang dan perkhidmatan masing-masing. Kelebihan sistem ekonomi perancangan pusat yang kedua ialah barang awam dan kebajikan masyarakat diutamakan. Kerajaan dekat negara yang mengamalkan sistem ekonomi perancangan pusat ni, okay, yang paling penting apa yang diorang utamakan ialah kebajikan masyarakat. So diorang akan buat apa sahaja untuk kebajikan masyarakat. Diorang mengutamakan kebajikan masyarakat. So macam mana cara dia nak mengutamakan kebajikan masyarakat tu? Okay, dengan cara dia mengeluarkan sendiri barang dan perkhidmatan. Kerajaan ni dia akan mengutamakan barang awam, okay? Barang import dia tak utamakan sangat. Kalau korang pergi dekat negara yang mengamalkan sistem ekonomi perancangan pusat, contohnya macam Korea Utara, okay, kalau korang pergi dekat Korea Utara, memang tak banyak sangat barang yang diimport. Memang kita susah sangat nak jumpa barang import, okay? Sebab kerajaan sana dia mengutamakan barang awam. Maksudnya barang yang diorang sendiri hasilkan, okay? Apa yang diorang hasilkan itu yang rakyat diorang pakai lah, yang rakyat diorang guna, okay? So diorang tak, memang tak pentingkan sangatlah barang import ni. Lepas tu dekat negara contohnya macam dekat Korea Utara, diorang tak ada sangat hiburan, okay, macam konsep-konsep apa semua ni diorang jarang buat, okay.
dan aktiviti pelancongan pun memang dia tak fokus sangat. Sebab kerajaan yang mengamalkan sistem ekonomi perancangan pusat ni, okay, kerajaan diorang ni, diorang lebih mengutamakan kebajikan masyarakat. Diorang akan keluarkan barang dan perkhidmatan yang diperlukan saja. Apa yang diperlukan oleh rakyat dia, itu yang diorang keluarkan. Okay, diorang lebih pentingkan keperluan daripada kehendak. Keperluan tu penting. Okay, so apa yang rakyat dia perlukan, itu yang diorang keluarkan, itu yang diorang hasilkan. Macam benda-benda yang tak penting, contohnya macam konsert, hiburan, pelancongan, benda-benda branded yang rakyat dia tak perlukan, yang kita tak perlukan sangat pun, yang ikut kemahuan kita, itu kerajaan diorang memang tak pentingkan lah. Okay, memang diorang, kerajaan diorang tak bawa masuk pun barang tu dalam negara diorang. So dengan cara tu, kebajikan masyarakat dapat diutamakan. Kebajikan masyarakat ni dapat dijagalah. Okay? So kiranya macam kerajaan tu pentingkan keperluan dulu. Kerajaan akan bagi rakyat dia memenuhi keperluan dulu daripada kehendak. Kalau macam kita mungkin akan melebihkan kehendak. Kita lebih suka memenuhi kehendak kita daripada keperluan. Orang kata biar duit tak ada asalkan bergaya, kan? So kerajaan diorang tak nak macam tu, okay? So kalau kerajaan untuk sistem ekonomi perancangan pusat ni, diorang nak rakyat dia memenuhi keperluan dulu. Apa yang perlu, apa yang penting, itu yang diorang kena ada dulu, okay? So barang duit perkhidmatan tu yang penting saja yang diorang dapat. Yang tak penting tu dia tolak tepi, okay? So itu yang bagus ni lah. So dengan cara tu, itu dapat menjaga kebajikan masyarakat. Tak adalah yang tertindas, okay? Semua makan cukup, pakai cukup, tempat tinggal ada, semua cukup, okay? So itu yang bagus pasal sistem ekonomi perancangan pusat ni. Kebajikan masyarakat dapat dijaga dengan lebih baik. Kelebihan sistem ekonomi perancangan pusat yang ketiga ialah peruntukan sumber ke arah kebajikan rakyat. Bagi negara yang mengamalkan sistem ekonomi perancangan pusat ni, okay, kerajaan tu dah ada peruntukan diorang yang tersendiri. Okay, diorang ada peruntukan diorang sendiri, macam mana diorang nak jaga kebajikan rakyat diorang. Sebab semua faktor pengeluaran ataupun semua sumber ekonomi yang ada dekat dalam negara tu, kerajaan yang punya. Okay, kerajaan punya, and kerajaan yang mengagih-agihkan faktor pengeluaran ataupun sumber ekonomi yang ada dekat dalam negara tu. So bila kerajaan yang agih-agihkan, so diorang ada peruntukan diorang yang tersendiri. Diorang rasa macam bertanggungjawab lah, okay, untuk jaga. Sebab diorang yang control everything. Diorang yang control everything. Rakyat dia tak boleh buat pilihan, okay, nak beli barang apa semua tak boleh, kan? Semua diorang yang tetapkan. Sebab tu diorang memperuntukkan sumber, okay, ataupun dana ataupun modal untuk kegunaan, untuk menjaga kebajikan rakyat diorang. Ini termasuklah juga kos sosial. Kiranya kerajaan juga mengambil kira kos sosial yang mungkin berlaku. Kos sosial ni maksudnya kos yang ditanggung oleh seluruh masyarakat yang ada dekat dalam negara tu akibat daripada kesan negatif yang berlaku daripada aktiviti ekonomi yang dijalankan. Kos sosial ni masyarakat, semua orang kena tanggung, tapi rakyat dekat dalam negara tu tak payah fikir pasal kos sosial ni. Kerajaan yang tanggung. Okay, sebab kerajaan dia dah ada peruntukan khas yang tersendiri. Kos sosial tu apa sebenarnya? Kos sosial tu adalah, okay, contohnya macam contohlah kalau dalam negara tu ada kilang. So kilang dia akan keluarkan asap. Bila kilang dikeluarkan asap, itu akan menyebabkan pencemaran udara. So bila berlaku pencemaran udara, apa efek kepada masyarakat kat dalam negara tu? Mungkin akan ada jerebu. Okey, jerebu akan efek pula kesihatan rakyat dia, okey. So semua kos sosial tu ditanggung oleh kerajaan. Kelebihan sistem ekonomi perancangan pusat yang keempat ialah pengeluaran secara berskala besar. Macam saya bagi tahu sebelum ni, kerajaan itulah satu-satunya pemilik faktor pengeluaran. Hanya kerajaan saja yang memiliki faktor pengeluaran ataupun sumber ekonomi yang ada dekat dalam negara tu. Dan kerajaan juga satu-satunya pengeluar. Hanya kerajaan saja yang mengeluarkan barang dan perkhidmatan. Okay, tak ada orang lain.
yang keluarkan barang di permata adalah kerajaan. Okay, so memandangkan kerajaan adalah pemilik faktor pengeluaran dan kerajaan juga adalah pengeluar tunggal dalam pasaran tu, kerajaan dapat melakukan pengeluaran secara besar-besaran. Maksudnya dia boleh keluarkan sesuka hati sebab tak ada persaingan, dia yang memonopoli pasaran. Suka hati dia lah, dia nak keluarkan berapa banyak, dia boleh keluarkan. Bila kerajaan dapat menghasilkan barang-barang dan perkhidmatan dalam skala yang besar, secara tak langsung kerajaan juga dapat menikmati ekonomi bidangan. Okay? Ekonomi bidangan tu apa? Ekonomi bidangan tu maksudnya kos pengeluaran tu jadi rendah dan juga harga barang dan perkhidmatan pun akan murah. Kiranya bila kos pengeluaran tu rendah, so dia dapat jual dengan harga yang murah, harga yang rendah lah. Dia sebab tu kerajaan dapat jual barang dan perkhidmatan dalam harga yang rendah pada harga yang murah. Okay? Sebab kos pengeluaran tu dapat dikurangkan. Okay, so macam biasa, setiap kelebihan dia ada kelemahan dia. Kelemahan sistem ekonomi perancangan pusat yang pertama ialah pilihan individu terhad. Kalau negara yang mengamalkan sistem ekonomi perancangan pusat ni, okay, so kelemahan dia ialah masyarakat jadi tak bebas. Masyarakat dia tiada kebebasan untuk memilih. So rakyat dia tak boleh nak pilih apa barang yang dia nak beli, tak boleh. Even dia nak kerja pun, dia tak boleh sesuka hati nak pilih kerja apa. Okay, so pilihan tu kerajaan yang buatkan untuk diorang. Dan lagi satu, segala keputusan ekonomi kerajaan yang buat. Okay, kerajaan yang buat keputusan. Rakyat ataupun pihak bukan kerajaan tak boleh masuk campur langsung. Kelemahan sistem ekonomi perancangan pusat yang kedua ialah kurang motivasi dan insentif bekerja kuat. Okay, so apa maksudnya? Rakyat dekat dalam negara tu, masyarakat, dia tak boleh nak kumpul harta. Okay, sebab yelah, macam mana dia nak kumpul harta sebab dia tak dapat pun nak gunakan faktor pengeluaran yang ada tu, dekat dalam negara tu secara bebas. Okay, sebab semua tu hak milik kerajaan. Kerajaan yang agih-agihkan, okay, sumber ekonomi, faktor pengeluaran, okay, barang dan even barang dan perkhidmatan pun kerajaan yang keluarkan. Okay, semuanya kerajaan yang kawal. Disebabkan itu, diorang tak dapat nak kumpul kekayaan. So kalau diorang ada duit banyak gila, kalau diorang ada duit berjuta pun, diorang tak dapat nak beli kereta Ferrari pun. Sebab diorang tak dibenarkan pun untuk beli kereta Ferrari. So diorang tak dapat mengumpul harta secara bebas. Okay, apa yang ada je, even ada duit pun diorang tak boleh nak beli. Macam tu, okay. Itu yang tak best ni lah pasal sistem ekonomi perancangan pusat ni. Okay, tak bebas untuk kumpul harta. Okay, dan disebabkan itu, okay, rakyat dekat dalam negara dia tu jadi tak semangat tau nak kerja. Okay, sebab diorang tahu kalau diorang kerja banyak mana pun itu je yang diorang dapat. Tak boleh nak dapat lebih. Okay, so sebab tu diorang rasa tak semangat nak bekerja. So bila diorang tak ada semangat nak bekerja tu, diorang pun taklah berusaha bersungguh-sungguh. Kiranya rakyat dekat dalam negara tu tak berusaha keras, okay? Tak berusaha bersungguh-sungguh untuk mencari kekayaan. Sebab diorang tahu, diorang kerja banyak mana pun, diorang kerja apa lama mana pun, okay, diorang punya pendapatan takat tu je, okay? So diorang takkan dapat kumpul harta, okay? Kalau diorang ada duit banyak mana pun, diorang tak bebas untuk memiliki harta kekayaan. So, kelemahan sistem ekonomi perancangan pusat yang ketiga ialah keusahawanan individu terhad. Seperti yang kita tahu, kerajaan ialah satu-satunya pengeluar yang ada dekat dalam negara tu. Okay? So, kerajaan yang pegang pasaran, dia yang kontrol market, dia yang pegang pasaran dalam negara tu. Bila kerajaan kontrol semua aktiviti ekonomi yang ada dekat dalam negara tu, so tak ada persaingan tau. So bila tak ada persaingan, itu menyebabkan keusahawanan dan inovasi tidak dapat berkembang dengan pesat. Rakyat ataupun masyarakat, rakyat dekat dalam negara tu, okay, dia tak dapat nak kembangkan lagi bakat keusahawanan yang ada. Rakyat dekat dalam negara tu tak dapat nak jadi usahawan yang berjaya. Sebab usahawan ni tak dapat nak guna faktor pengeluaran ataupun sumber ekonomi yang ada tu dengan bebas. Dan juga inovasi tu tak dapat berkembang dengan pesat. Tiada galakan untuk membuat something new, untuk membuat barang yang
yang lain daripada yang lain, untuk buat produk yang lain daripada yang lain, itu di inovasi. Biasanya okay, usahawan ni, para usahawan ni, dia akan bersaing antara satu sama lain. Okay, so macam mana cara dia nak bersaing? Ialah dengan cara dia menghasilkan sesuatu produk, okay, sesuatu barang yang lain daripada yang lain. Okay, dia ciptakan something new lah, supaya dia dapat compete. Orang lain boleh tengok something unique dekat dia. Itu cara usahawan ni nak bersaing. Tapi bila tak ada persaingan, bila everything controlled by the government, tak ada inovasi lah. Maksudnya usahawan tu, diorang tak fikir pun untuk buat benda yang baru. Okay, diorang tak fikir pun untuk create something new. Inovasi tu tak dapat berkembang secara pesat lah. Bila keusahawanan dan inovasi ni tak dapat berkembang, bila tak dapat dikembangkan, so itu menyebabkan ekonomi dalam negara tu juga tak dapat berkembang maju. Sebab keusahawanan dan inovasi ni lah yang menyumbang kepada pertumbuhan ekonomi sesebuah negara. Kelemahan sistem ekonomi perancangan pusat yang terakhir, yang keempat, ialah risiko kesilapan dalam membuat keputusan. Seperti yang kita tahu, okay, yang buat keputusan ekonomi ialah kerajaan. Sekumpulan pemerintah di peringkat pusat ni, orang yang membuat keputusan. Apa-apa keputusan ekonomi, okay, macam mana diorang nak selesaikan masalah asas ekonomi, okay, macam mana diorang nak jalan ke kegiatan ekonomi, okay, semua keputusan tu semua kerajaan yang buat. So bila kerajaan yang buat, bila diorang tak nak minta pendapat ataupun pandangan daripada orang luar yang bukan, yang datang daripada pihak bukan kerajaan lah, okay, maksudnya diorang tak nak orang lain campur tangan lah, okay? So itu akan menyebabkan apa? Kemungkinan keputusan yang dibuat tu tidak tepat. Okay, sebab bukan semua keputusan kerajaan buat dengan tepat. Bila ada setengah keputusan yang kerajaan buat tidak tepat, okay, dia akan mendatangkan risiko kepada rakyat, kepada masyarakat tu sendiri. Kerajaan diorang tak ada efek apa-apa sebab diorang dah kaya. Okay, so sebab semua faktor pengeluaran sumber ekonomi semua kerajaan yang punya. So kerajaan diorang ada harta diorang sendiri. Tapi yang kesian dia dekat rakyat. Kalau kerajaan ni buat keputusan yang salah, efek dia akan pergi kepada rakyat lah. Kesan dia akan pergi kepada rakyat. Okay, so rakyat yang akan menanggung risiko daripada keputusan yang tidak tepat, keputusan yang tidak tepat yang dibuat oleh kerajaan. Dan ditakuti bila efek ni dekat rakyat ialah akan menjejaskan kebajikan rakyat. Okey, kerajaan memanglah mula-mula, okey, tujuan utama kerajaan untuk sistem ekonomi perancangan pusat ni, okey, tujuan utama kerajaan ialah untuk menjaga kebajikan rakyat. Itu adalah orang kata motif utama kerajaan lah. Okey, tapi takut disebabkan keputusan yang salah, okey, keputusan yang tidak tepat, okey, itu dah jadi terbalik pula. Takut menyusahkan rakyat, bukan menjaga kebajikan tapi terbalik menyusahkan rakyat pula. Kebajikan rakyat akan terjejas, okey. So itu yang kita paling takutlah.